السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا تأويل وجعلنا من الراشدين أمين أما بعد إخوة الإيمان إخوة في الدين أعزكم الله وأحبكم في الله الحمد لله الحمد لله سم الحمد لله إخوانا الحمد لله uh, kuliah kita malam ni kita membaca as sahih Fikir Sunnah as sahih Fikir Sunnah uh, Kita ada juga Fikir Sunnah oleh Syed Sabit Yang tu Syed Sabit tulis Yang ni bukan Syed Sabit Yang ni oleh Abu Malik Kamal bin As-Syed Salim dan dia tidak ada kena mengena dengan fikir sunnah Syed Sabit. Tidak ada kena mengena. <coughs> Cuma dia menamakan buku dia ini dengan nama Sahih Fikir Sunnah Kerana pada pandangan dia Dia mengambil Pandangan-pandangan uh, para ulama Yang dia kira sahih pada penilaian dia Kita kata pada penilaian dia Dia rasa pandangan itu sahih daripada jumlah pandangan yang banyak ada Kalau pandangan itu daif, dia tinggalkan berbeza dengan Syekh Sabit menulis fikus sunnah Syekh Sabit menghimpunkan kesemua pandangan ulama tanpa dia tapih sahih ataupun tidak sebab kitab dia lebih kepada kita kata fik taisir... fik taisir... fekah yang mudah dan uh, lebih kepada fekah Syekh Sabit ini kepada uh, kita kata kepada penyatuan ummah di Mesir pada masa itu sebab kita tahu di Kaherah Memang tercatat peristiwa demi peristiwa Sejak zaman Musa alaihi salam Sampailah depan mata kita hari ini Mesir ni Ardul Ambiya Bumi Nabi-Nabi Tetapi bumi yang sentiasa penuh dengan krisis Krisis demi krisis Dan krisis dia pun ni bukan sikit-sikit Besar-besar Ketika uh, Hassan al-Banna menubuhkan ikhwanul muslimin Bumi Mesir bergolak dengan isu mazhab Sampai berbunuh-bunuhan Kalau kita saksikan hari ini uh, Tentera Mesir dengan kegilaan kuasa Hari ini lebih menunjuk gila dia Apabila kes Hostil Mubarak akan dibugurkan kesemuanya Ini satu seolah-olah satu isyarat kepada kita apa yang berlaku di Mesir memang dirancang daripada awal. Dia satu game yang memang dirancang. Penakapan musri memang dirancang. Pertumpahan darah memang dirancang. Pembunuhan beramai-ramai memang dirancang. Mengalihkan pemikiran tentera supaya berpaling tadah kepada kerajaan yang dipilih oleh rakyat dan diiktiraf oleh dunia. Satu rancangannya halus. PBB Amerika mendiamkan seolah-olah Mesir bumi yang aman damai. Ketika dunia Mesir bergolak, kes Husnil Mubarak nak dilucutkan begitu sahaja. Nak dibuang. Kesemuanya ini jawapan kepada sebahagian soalan. Apa sebenarnya berlaku di Mesir? Rancangan yang begitu rapi dibuat. Dulu ikhwan hari ini kita tengok Mesir berkelahi pasal apa? Pasal kuasa. Tetapi di zaman Hassan Al-Banna, Mesti berkelahi kerana mazhab. Seorang yang menerima mazhab Imam Malik tidak akan semayang di belakang Imam Abu Hanifah Nu'man. Yang bermazhab Asy-Syafi'i menolak total Abu Hanifah Nu'man. Kalau ada orang lain pergi, pergi semayang Waktu dah masuk semayang jemaah. Tiba-tiba dia dapat tahu keluarga dia ke abang dia ke uh, mazhab lain tiba-tiba menyertai jemaah mazhab lain dia boleh pergi sampai pada pangkat dia akan hasut kakak dia akan minta cerai pada pak dia Syeikh Sabit melihat ini satu benda yang sangat besar Hasan Albana jumpa Syeikh Sabit dalam mukadimah Syeikh Sabit bagaimana surat Hasan Albana kepada Syeikh Sabit minta bantuan kepada Syeikh Sabit bantu macam mana bantu mengujurkan satu fik yang taisir yang mudah dipaham dengan tidak mempelekeh satu mazhab, tidak mengangkat satu mazhab, tetapi memberi ruang kepada semua mazhab. Syekh Sabit mengambil masa hampir bertahun-tahun nak balas surat daripada Hasan Al-Banna. Sebab nak nak start di mana usul ini? Kaedah ni nak start di mana? Kalau seorang bermazhab Syafi'i, dia tulis buku, mestilah dia membawa dalil Syafi'i dan dia mengangkat mazhab Syafi'i. Tapi macam mana dia seorang Syafi'i membawa mazhab Syafi'i tapi mengangkat mazhab lain. Saya ingat pening kepala macam orang suruh kita esokok terbalik filter. Cucuh tak melekat, cucuh tak melekat. Susah. Tetapi subhanallah pada zaman itu kisah ini lebih kurang dengan kita hampir 100 tahun lebih satu abad yang silam. Allah mengilhamkan kepada Sheikh Sabik mengujukkan satu fik. Bila dibaca di Azhar, dibaca di apa nama di masjid Sayyidina Husin di Kahira Empat mazhab yang berperang darah ni Tiba-tiba boleh menerima fikir sunnah Boleh menerima Maka dalam masa beberapa tahun Perang saudara di atas Ta'asub mazhab Hilang Hilang Maka mereka menjadi satu Dan kesatuan mereka tu pula Dah uh, Daripada pecah jadi satu Lepas tu jadi satu tu pula Nak perasi tak boleh pula dah Tak boleh pula dah Tengok dia, dia main, Ujian yang kedua Macam mana Empat mazhab telah bersatu Tiba-tiba kalau orang tu pi kata Dalam empat mazhab Pandangan yang paling sahih yang ni Dia tak boleh terima pula dah Pada dia empat-empat mazhab betul Betul dia betul tu Pandangan mereka itu stabil Maka Syed si Sabit mengalami satu lagi problem setelah dia berjaya menyatukan fiqh mazhab dia tak boleh mengajar fiqh muqarrar fiqh perbandingan mazhab tak boleh ajar sebab kalau ajar fiqh bandingan mazhab orang yang telah bersatu ni akan serang dia pula ha, ini satu malah bercakap ha, ini sampai hari ini ada di Mesir sampai hari ini ada di Mesir uh, Syekh-syekh di uh, Jami'atul Azhar mereka pernah bermesyuarat menyusun mukarrar yang ada di Azhar bagaimana kita nak buat susunan sistem pelajaran sebab Azhar ni satu jami'ah satu universiti yang tua yang wujud di Mesir dia wujud tanpa bantuan kerajaan Mesir dia wujud dengan dana orang-orang kaya muhsinin daripada seluruh dunia dia tidak bergantung pada kerajaan hidup dia itu kerana orang kaya yang menginfak tiap-tiap bulan seperti mana Jami'ah Abu Bakar di Karachi. Di Karachi ada satu universiti nama dia Abu Bakar, Universiti Abu Bakar. Wujud dia itu budak-budak boleh pergi mengaji di sana percuma. Kenapa? Kerana orang-orang kaya di sekitar Pakistan yang menjaga kestabilan universiti Abu Bakar ini di Karachi. Maka depa mesyuarat. Tahun pertama depa ajak di sana pelajaran Uh, kita kata dari segi akidah ataupun fiqh secara khalaf secara khalaf tahun kedua di universiti diajak benda yang sama tahun ketiga baru diajak akidah dan fiqh secara salaf secara salaf supaya orang putih kata fair and square tetapi dia melahirkan manusia yang tidak boleh berfikir kerana dua tahun dia diasah oleh fiqh khalaf Akidah khalaf Masuk tahun ketiga Baru dia mengaji fiqh Dan akidah salaf Sebahagian mereka keluar daripada jamiah ini Mereka boleh menerima Pandangan yang berbeda Tetapi, tetapi lagi sebahagian Mereka tidak boleh menerima Tetapi artinya bumi Mesir ni Bumi yang sentiasa bergolak Kalau tidak ada isu yang Melibatkan antarabangsa Dia akan ada isu Yang melibatkan Sama-sama kita Bumi yang penuh dengan uh, Ujian daripada Allah Ta'ala Kerana itu Syed Sabit Tidak menamakan kitab dia dengan nama Sahih fikir sunnah, tidak Kerana ketika dia buat itu dia mengambil Masa untuk menyatukan orang Jadi kalau kita baca Syed Sabit Kita akan tengok ada hadis yang daif Ada pandangan yang daif, kita kena faham Kita kena faham Kenapa metod uh, kitab dia macam tu? Ah uh, Sheikh Nasruddin Al-Albani ketika memberi komen kepada fikir Sunnah, dia memuji bab-bab yang Said Sabit buat. Bab satu bab ke satu bab. Bab ini kata Sheikh Nasruddin Al-Albani tidak ramai ulama boleh menyusun seperti itu. Dia start dengan bab metod ilmu, kemudian dia masuk kepada bab ayat, bab najis, bab taharah baru dia naik atas metod ini metodnya agak baru kata Syekh Nasiruddin yang yang tidak diperkenalkan oleh ulama silap. Sehingga kan anak-anak murid Syekh Nasiruddin Albani ketika mereka menulis fik mereka akan jadikan fikih sunnah nak tiru bab bukan tiru isi dia tiru bab macam mana bab-bab itu dibuka. Sampailah kepada buku kita ini oleh Abu Malik Kamal bin Asyik Salim, dia juga meniru ba' daripada Said Sabit. Tetapi dia tidak meniru perbahasan. Perbahasan dia bubuh di atas sahih fikih sunnah. Pada pandangan dia, dia hanya mengambil yang sahih sahaja. Dan dalam buku dia ini, dia memilih tiga orang sebagai orang utama untuk Uh, dia pantau pandangan-pandangan depa -pandangan Di antaranya Syekh Muhammad Nasruddin Albani Syekh Abdul Aziz bin Abdullah bin Bas Dan Syekh Muhammad Saleh Al-Usaimi Ini dia antara orang yang dia jadi rujukan utama Dan dia minta mereka memantau juga tulisan-tulisan uh, Tulisan dia ini Ikhutul Iman Ikhutul Iman uh, Rasanya kita baca sedikit mukadimah yang ada pada muka surat yang tiga tu muka surat tiga tu kita baca sedikit uh, mukadimah tapi sebelum tu ikhwan uh, saya nak membaca sedikit uh, uh, perkataan daripada al-Imam uh, al Asfihani. Ini seorang yang terkenal, seorang yang terkenal, Imam Asfihani. Uh, ini daripada buku lainlah. Imam Asfihani eh uh, dia ikhwan Ini saya ambil sekadar untuk bagi kita faham Apa dia? Kita bila kita pegang satu buku Kita baca Macam kita pegang sahih fikir sunnah Kita jadikan dia teks Teks bermakna Kita jadikan dia apa nama Sumber rojokan dalam perbicaraan Dia bukan sumber mutlak kita untuk pegangan Saya ingat boleh faham tak kita jadikan dia teks bermakna kita nak memulakan membahas ilmu daripada tajuk-tajuk yang dia buat tetapi bukan kita akan terima pandangan dia seratus peratus tidak kita akan ambil pandangan orang lain pandangan orang lain dia sebagai penulis pada dia yang dia himpun dalam buku dia ni lima jilid dalam bahasa Melayu ni pada dia itu the best orang kata dia buat cukup ahsan cukup baik. Kalau ada kecacatan, dia minta kita, kita faham maksud penulisan. Ha, maka seorang ulama, nama dia Iman Asfihani ni, dia ada kata, dia ada bagi satu nasihat. Dia minta kita faham benda ni. Apa dia kata? Dia kata, Ini ra'aitu annahu la yaktubu insanun fi yaumihi kitaban illa qala fi ghaddihi. Dia kata, aku ni, Iman Aspihani kata Aku ni Berpandangan Tidak ada satu orang Yang dia menulis satu Satu buku, satu tulisan, satu makalah, satu risalah Melainkan pada hari besoknya Pada hari besoknya Dia akan kata Dia tulis, dia tulis satu buku Kalau satu apa dia tulis Besok dia akan kata Lau ghuyir lakana ahsan dia akan kata esok hari Kalaulah aku ubah yang ni Alangkah baiknya Semalam dia tulis Dia bangkit pagi dia tengok Dia kata hadha, lakana asa. Kalau yang ni aku boleh ubah Alangkah baiknya Lau zida kaza lakana yastahsin kalau aku boleh tambah yang ni alangkah cantiknya penulisan aku Lau kuddi mahaza lakana afdal. Kalau aku dahulukan benda ni, alangkah utamanya tulisan aku ni. Lau turika haza, kalaulah aku tinggalkan yang ni, lakana ajmal. Alangkah indahnya tulisan aku. Boleh faham tak? Ini kena faham dulu. Yang ni kita baca buku siapa pun. Kita mau ingat yang ni supaya bila kita jumpa kelemahan penulis itu bukan alasan untuk menolak kebaikan dia kalau kita jumpa kebaikan dia itu bukan alasan untuk kita perendah orang lain ini adalah sistem penulisan sistem tulis macam tu tulis kalau sekiranya aku ubah ni alangkah baiknya kalau sekiranya aku tambah ni alangkah eloknya kalau sekiranya aku dahulukan yang ni Alangkah utamanya Kalau sekiranya aku tak tulis langsung yang ni Alangkah cantiknya Kata imam Nama dia imam Asfihani Dia kata apa? Wahadha min a'zamil ibar Ini sebesar-besar pelajaran Dalam penulisan dan dalam pembacaan Wah, Wahuwa dalil Ini juga adalah dalil Ala isti'la'in nuqsan Ala jumlatil bashar ini adalah dalil bahawasanya manusia sentiasa mempunyai sifat kekurangan dalam semua bab. Semua bab. Fa in kuntu qad asabtu bi tawfiqi min Allah. Kalaulah ada benda yang aku tulis, benda itu membawa kepada kebenaran, ketahuilah dia berjalan dengan taufik daripada Allah. Wa in kuntu qad akhta'tu kalaulah terdapat kelemahan kesilapan fal insan la yakhlu min al khata wa nisyan sesungguhnya manusia tak sunyi daripada salah dan terlupa ha, supaya bila kita baca buku siapa pun kita orang putih kata reserve your comment kita kena reserve kita punya komen jangan komen total ada orang baca Syed Sabit, dia kata apa ni hadir do'ah banyak? Syed Sabit ni dia kata apa? saya ada member Pak Long pun tahu lah member dulu duduk mengaji seksa duduk dengan saya kan dan ni dia dapat PhD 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 bukan PhD doktor ni nama dia PhD kalang kabut dia eh, dapat dapat dia kata Lani dia dapat dia, dia ni dia tengok Said Sabit dia kata tak boleh pakai apa punya kitab dia tak reserve dia punya komen kita ni ikhwan kan kita hari ni mengaji sunnah Kan? Kita lalu-lalu dengan kereta satu jalan kita tengok belah kanan banyak lagi pondok-pondok belah kedah. Kita kata apalah hantar anak mengaji pondok. Kan? Aku tak hantar pondok. Reserve your comment. Why? Because zaman kita tak belajar hadis tempat itulah mencelikkan kita Quran dan agama. Okay. Lah ni kita ada banyak benda kita tak setuju. Reserve your comment. Pasal tempat tu pernah dia melahirkan Sedikit sinar agama untuk kita Kita patut komen benda yang Mutlak tak setuju Mutlak Dalam ilmu kita tak setuju yang ni Tetapi kebaikan yang orang buat Mesti kita ikhtiraf Mesti kita ikhtiraf Demikianlah Syed Sabit Ataupun Syed mana-mana pun Kita menghormati benda ini Baik kita tengok sikit mukaddimah dia Segala puji bagi Allah Ta'ala Atas segala ni'matnya Aku bersaksi tiada ilah yang berhak diibadahi Selain Allah semata Yang tidak ada sekutu baginya di bumi dan di langit Aku bersaksi Muhammad adalah hamba dan utusannya Serta penutup para nabi Selawat dan salam yang melimpah Semoga tercurah atas beliau Keluarga dan para sahabatnya Hingga pada hari perjumpaan Dengannya kelak Aku telah memeriksa pernyataan kebanyakan ulama Islam di dalam di pembukaan buku-buku karangan dan tulisan mereka. Yani apa pengarang kita ini, pengarang kita ini dia sendiri yang buat mukadimah ni. iaitu siapa dia tadi? Abu Malik Kamil bin Asyik Salim. Ini dia punya dia punya perkataan. Aku telah memeriksa mutalaah dia telah melihat merujuk kepada uh, uh, jumhur ulama Islam pembuka, pembukaan buku-buku karangan dan tulisan mereka tentang sejumlah ilmu syariat yang diagungkan berikut cabang-cabangnya bahawa kemuliaan ilmu itu mengikuti kemuliaan apa yang dipelajari sebagaimana kemuliaan seseorang berpengaruh pada keturunannya pada pada noktah ini dia kata dia telah dengan ilmu dia kemampuan dia dia telah tengok buku-buku ulama-ulama mutaqaddimin ulama silam tulis daripada asas ilmu sampailah cabang-cabang ilmu sampai kepada peringkat dia cuba perhati tengok bahawa kemuliaan ilmu itu ada pada benda yang kita belajar seperti mana kepercayaan orang Arab kemuliaan itu ada kepada keturunan orang Arab percaya kalau daripada Quraisy jahanam macam mana pun perangai tetap mulia dia faham macam tu jadi di atas nama Quraisy tu dia buat macam-macam raplah-raplah di dunia dia percaya pasal itu dalam Quran ada, ada satu kisah ada satu ayat dalam suratul baqarah apa dia apa nama waqalu lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'dudah wa qalu lan tamass lan tamassana illa ayyaman ma'dudah dalam surah baqarah cerita apa berkatalah mereka kami tidak akan disentuh oleh api neraka melainkan kalau disentuh pun ayyaman beberapa hari je. yang ni siapa yang cakap ni Abu Jahal Abu Lahab pasal apa Pak Mie? pasal Depa kata kita ni kalau masuk Islam kita ikut Muhammad. Kalau kita tak masuk Islam pun kita Quraisy. Jadi takkanlah Nabi Muhammad nak tengok kita masuk neraka. Kita pak menekan dia. Kut mana pun dia tarik juga keluar. Beberapa hari aja. Tak apalah tak Islam pun. Jadi dia percaya macam tu. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala jawab, tak. Allah kata, bala, bahkan salah sangkaan kamu." Salah kata Allah. Siapa yang mengusahakan kejahatan dia akan masuk neraka tak keluar dah. Ha, jadi macam mana depa percaya kepada pengaruh keturunan itu pada kemuliaan, begitulah ilmu ini dia menjadi mulia ataupun hina dia ada pada kita kata turning point kita study itu tang mana. Kalau kita belajar belajar tu terus kita masuk tarekat ha, Kenapa kita tak akan jadi mulia kerana tening kita di situ. Permulaan kita tu maka Nabi menyatakan nadarallahu nadarallahu Allah Taala memberi kemuliaan kepada siapa man sami'a maqalati siapa yang mendengar daripada aku siapa yang mendengar daripada aku Allah bagi kemuliaan pada dia maka kata pengarang kitab kita ni dia kata aku telah mengkaji meneliti sampai kepada situ Bukan bab fiqah, bab asas, bab perbincangan. Bahkan aku mengkaji sampai pada bab di mana kemuliaan ilmu itu. Yang saya rasa kebanyakan oh, kita hari ini tidak berbincang. Kita hanya berbincang ilmu. Kita tidak berbincang kemuliaan ilmu. Lewat penelitian dan pengajian tersebut, hasilnya mereka sependapat bahawa ilmu yang paling mulia dan besar. Kebaikan dan manfaat adalah ilmu tentang perbuatan para hamba yang masyhur dengan nama fikih Islam yang terkandung dalam keumuman sabda Nabi man bihi khairan yufaqihu fiddin hadis Imam Bukhari dan Muslim daripada Muawiyah Barang siapa dikehendaki Allah kebaikan Maka Allah memberinya kepahaman kepadanya dalam urusan agama Pengarang kitab kita ini dia kata bila dia dia menilai, menilai, meneliti, Dia mendapati ilmu yang dinamakan fiqh ini Dia adalah tunjang yang paling besar dalam Islam Pasal apa? Ilmu yang dinamakan fiqh ini Daripada situlah berjalan kehidupan kita sehari semalam Kita bangkit tidur Sampai kita tidur balik pergerakan kita semua di bawah fiqh. Fiqh bermakna kepahaman. Macam mana kita bangkit tidur, macam mana kita pergi tandas, macam mana kita keluar, kesemua itu akan berjalan bergantung kepada banyak mana kita faham Islam ataupun bergantung pada banyak mana kita keliru tentang Islam, sebanyak itulah kita akan amal dalam masa 24 jam. Dalam masa 24 jam. Satu orang dia tak faham, dia tak faham Islam dan dia tak tahu kata tangkai itu syirik. Dalam 24 jam, usaha dia, usaha kasab dia, dia buat syirik. Kenapa? Kedangkalan dia faham ilmu Islam, itulah akan menyebabkan kebanyakan daripada amal dalam 24 jam. Dan ini bertepatan dengan hadis Bukhari Muslim Nabi kata, "Man yuridillahu bihi khayra yufaqihu fid-din." siapa-siapa yang Allah Ta'ala nak dia baik, Allah Ta'ala bagi dia faham. Banyak mana dia faham, banyak itulah kebaikan akan lahir dalam masa 24 jam hidup dia. Antum bayang satu orang, dia faham kata apa dia? Kawan tu main tolong, minta tolong. Dia, Tuan, minta pinjam lima ratih boleh tak ni nak raya. Dia faham kata dia tolong kawan tu bagi lima ratih, pahala besar. Dia bagi lima ratih. Lepas tu dia kata pada kawan tu, Bayang tujuh boleh tak? Kawan tu kata kat dia sahabat ni dah jadi riba. Dia marahlah dia kata apa hang kata riba? Aku tolong hang. Yang riba ni yang tak tolong hang, itulah bapa riba dia kata apa orang tolong? Aku tolong hang, lepas tu aku minta orang putih kata apa? Give and take. Kan? Give and take. Hang kata riba kat aku ke? Kenapa dia tak boleh faham itu salah? Kerana itulah proses kepahaman Islam dia Dia faham dengan secara Apa bahasa hari ni dia panggil apa? Apa? Literal apa Bukan liberal Liberal Secara Satu aras Benda kita buat itu Janji niat kita nak tolong dia Tangkap satu perempuan GRO Bagi satu nasihat kak oi oh, ingatlah tuhan apa kak apa kak dia kata hang kau ajak panggil aku kak <laughs> orang semua panggil aku miss hang panggil aku kak pula tak apalah kita okey saya minta maaf lah ni nak nasihat sikit apalah duk pi kerja lagu ni dia kata aku kerja kerana Allah aku ada empat orang anak laki aku buat dajet, tinggal aku ikut Indonesia sampai lah tak balik habis empat mulut ni siapa nak tanggung hang nak tanggung hang aku buat apa Ha aku buat apa? Aku tak reti apa? Aku main duduk kelak malam. Aku tak buat apa? Aku hanya serve depa, depa minta air oren. Aku pi dekat depan ambil air oren bagi dekat depa, duduk sebelah depa. Takkan duduk sebelah apa salah? Takkan duduk sebelah tu di masjid, laki perempuan, laki depan, perempuan belakang. Salah lah tu. GRO cakap macam tu kat kita. Dia cakap macam tu kat kita. Pasal apa dia boleh cakap lagu tu? Kerana itulah had Kadar dia tahu tentang salah dan benar Pasal itu Nabi kata Kalau Allah nak kawan tu jadi baik Fekah hidup kawan tu Allah bagi dia faham Maka dalam hidup dia kebaikan masuk banyak Kata pengarang kitab kita Aku melihat para ulama' dahulu Menulis kitab berkenaan dengan fiqh Kerana fiqh ini melibatkan perbuatan hamba 24 jam kita duk nampak ibadat semayang aja, Tapi luar semayang. Gerak-geri, niat, ingatan, langkah, kelipan mata kita, hati kita ingat lagu mana, pemikiran kita. Ini semua kita kata fik. Apa dia? Kepahaman Islam kita banyak mana. Darah kita 24 jam duk naik macam tu lah. Dan siapa yang paling baik 24 jam dia? Orang yang diberi kepahaman oleh Allah Ta'ala. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam telah mendoakan secara khusus agar memahami urusan agama kepada seorang anak yang terdidik dalam asuhan Nabi yakni Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma dengan doa Nabi Allahumma faqihhu fi din wa 'allimhu ta'wil Ya Allah berilah dia pemahaman dalam agama dan ajarlah takwil yakni tafsir kepadanya Nabi minta Abdullah bin Abbas menjadi orang yang faham. Berkat doa Nabi sallallahu alaihi wasallam, beliau menjadi tur, turjumal Al-Quran. Turjuman Al-Quran. Abdullah bin Abbas menjadi juru bahasa Al-Quran. Hibrul Ummah. Dia menjadi Hibru. Da'wat Ummah. Dia menjadi Bahrul Ummah. Lautan Ummah. Yang tiada yang tiada akan kering. Ayat-ayat laut ini tak pernah kering. Nabi kata ilmu dia tak pernah kering. Dan subhanallah kita tengoklah bagaimana kematian Abdullah bin Abbas sangat menunjukkan betapa dia sangat memahami ilmu-ilmu Islam ini. Keagungan dan keilmuan, kemuliaan ilmu tidak mungkin untuk digambarkan atau dilukiskan. Kerana dia adalah hukum-hukum yang selalu dijalani dan digeluti oleh setiap muslim dalam berbagai perilaku kehidupannya. Baik dalam hubungan secara Apa dia? Vertical dengan Allah Azza wa Jalla Maupun hubungannya dengan Ni bahasa apa dia duk pakai ni? <guluh> Horizontal lah apa ni? Silap ha? Lintang dan menegak Lintang dan menegak nak? Ingat pegawai kerajaan saja Lintang dan mendegar Yang ni pun dia bagi Hubungan kita dengan Tuhan Melintang dan mendegar kita pita terjemah bahasa lagu ni Kan yang tu yang penting kita ada kita asal tu Pasal dalam kita asal tak ada ni semua ni Ada jurnal Tak ada tak ada Tak kita asal dah Kita asal dah Dengan ilmu Maka semakin kuat ikatan ibadah kepada Allah Ta'ala Baik di saat sendiri maupun ramai Berupa pelaksanaan hukum-hukum taharah Salat, zakat, puasa, haji dan ibadah-ibadah yang lain Dengannya panji-panji Islam tersebar Dan mencusuah Allah bahasa. Apa tu Pak Cik? Melayu panggil apa? Ini bukan bahasa Melayu ni eh, Pak Cik hmm, Ada kawan kawan kita, sahabat kita mana dia? Ha. ha. ni ni. Ha. Sahabat Indonesia pun tak faham mesti. Ah, ha. dah dah Indonesia ni dia ada satu bahasa. Dia kapit Indonesia dengan orang putih. Ha, ni kapitan lah ni, ni kuih kapit dia, kapit dua tu, yang tersepit kita nak baca tak lupa kan hmm. Hmm, tak tahu lah. Mau cari pasal memang mana. Baik. Hal itu dapat ditemukan dalam fiqh jihad. Al-Maghazi. Kalau dia pakai bahasa Arab asal. Kemudian dia bubuh tunjimah Melayu. Kalau silap kita bolehlah tengok macam dia Al-Maghazi. Al-Maghazi tu bahasa Arab. Dalam kandungan dia dia bubuh peperangan. Jadi kita tahu lah Al-Maghazi bak berperang. Siar. Ha, tengok dia bubuh Biografi. Siar Siar ni bermakna kita belajar tentang ilmu Mengenai satu-satu orang tu Pasti tu Imam Zahabi dia buat apa? Siar alam An-Nubala al Mengenal biografi-biografi Daripada sahabat sampai ulama yang terakhir Yang dia boleh kumpul Tu pun dah ada berapa jilid? Dekat 10 jilid Imam Ibn Kathir buat apa? Bidayah wa nihayah 11 jilid Daripada Nabi Abu Bakar Sampailah ulama yang akhir dia boleh trace dia tahun 774 sebelum tahun 774 siapa lah sekali yang dia boleh jumpa dalam ilmu mengiktiraf kawan tu dia pelekat habis nama kawan tu sebelah jilid dalam bahasa Arab dia dah itu nama dia siar memperkenalkan tokoh-tokoh yang ada dengan ilmu dapat diketahui cara mencari rezeki yang mubah dan menjauhkan diri dari tempat-tempat dosa dan pelanggaran. Hal itu dapat diketemukan dalam fik muamalat. Tentang jual beli, khiyar, yang ini dalam jual beli hak pilih memilih, riba, sarf menggunakan harta dan perkara lainnya yang masuk dalam kategori ini dari hal-hal yang bertalian dengan muamalah yang bersifat kebendaan di antara sesama manusia. Ikhwan eh, tengok ah. Saya ingatlah saya punya pandangan peribadi lah Pandangan peribadi Perkara yang paling susah Dalam pengajian fiqh ni Fiqh ni Ialah nak menerangkan dua bab ni je. Pada saya lah Sebab kita nak Bab forok Bab forok ni saya rasa orang boleh faham Forok ni maksud dia apa Satu bab dipecah-dipecah Perincian-perincian Kadang-kadang dalam fiqh ni Dalam fiqh Ada bab yang hadis tidak sebut tetapi kita kena berijtihad kalau benda tu jadi dekat kita. Hadis tak sebut. Sebagai contoh, sebagai contoh. Hadis hanya mencerita Nabi ketika semayam Nabi dukung satu budak kecil. Nabi dukung satu budak kecil. Siapa dia Usamah kalau tak silap nah. Kan? Kecil lagi. Nabi takbir, Allahu akbar. Nabi dukung. Nabi dukung dia. Nabi dukung, dukung, dukung. Bukan dukung sebelah tangan tak lagu ni Sebelah dah Nabi dukung Nabi dukung Takbir Mulut kata Allahu Akbar ni tangan duk dukung Nabi rakam Allahu Akbar Nabi tak dari bawah Nabi rakam Sami Allahu liman hamida, Kan Nabi sujud Sujud Kadang-kadang dengan sujud Dia masuk bawah perut Nabi Nabi angkat perut Kalau dia tak masuk Dia duduk tepi tu Nabi duduk antara dua sujud Nabi sujud Nabi tak makin berdiri Nabi angkat dia Nabi dukung. Dalam hadis itu tak dibincang. Usamah Kencin ke, berak ke, Pempes baru tukar ke. Tak bincang langsung. Tak bincang. Kita bincang. <laughs> Kita bincang. Kita bincang Pempes dia macam mana. Nak pakai pempas. <laughs> Ini nama dia benda forok yang bangsa ijtihadi hadis. Hadis tak ada. Jadi berdasarkan zahir hadis itu. Kita boleh sembahyang dukuh mana? Ya. Ada riwayat menceritakan Nabi tengah sembahyang. Pintu ada di belakang. Bergerak ke belakang buka pintu. Bergerak ke depan buka pintu. Jalan macam ketam pi kiri kanan buka pintu. Berdasarkan riwayat-riwayat ini, kita boleh sembahyang dan berjalan kalau ada keperluan. Ada keperluan. <tuh> Tengah-tengah sembahyang terlupa Allah gas tak tutup <coughs> Ikan tadi angkat dah Terlupa tutup Jadi minyak dalam kuali tu duduk panas Tengah sembahyang teringat Dan kebetulan dapur gas duduk belah kanan kita Jalan macam ketambih Tutup <coughs> Tapi dalam hadis tak bincanglah Tutup dapur gas Tutup peti air Dalam hadis hanya menyatakan Nabi pernah berjalan Jadi fik bila kita faham hadis nama dia fiq ijtihad dia lahir bila kita semayang kita kena ijtihad secara peribadi kedudukan kita tengah semayang ni dengan masalah yang kita jumpa ni boleh tak menyebabkan kita semayang yang ni fiq ni rasanya mudah orang boleh faham kecuali dia wah-wah kalau dia wah-wah tak ada ubat dia telan kabat pun tak hilang wah-wah tu Dia kata Ustaz ni Tengah-tengah saya duduk semayang Saya dukung anak lah Macam Ustaz kata kan Saya pun nak buat lah sunnah Saya rasa macam dia kencin tu Macam mana ha, Tengok dia main dah ha, Dia main dah Tebuan tu dia main dah kat telinga Kita kalau kita nak jawab Kita kata macam ni Kita kata kak Selagi ayat kencin tu tak keluar dan kena baju kak Bau dia tak keluar Rasa dia tak keluar Kak teruskan semayang Da, memang tak ada rasa, tapi kitanya rasa dalam ni. <laughs> dia nak bagi serabut tu. <laughs> fit macam ni, dia selesai. Adalah dua tiga orang tak boleh puas, tapi kebanyakan orang bila dia belajar fit lagu ni, <coughs> dia boleh faham. Dia boleh faham. Tengah-tengah kita sembahyang, handphone bunyi. Keluar lagu Labu Labi kan? Keluar lagu labu labi. Kita imam kan makmum kita seluk tangan masuk dalam ni kita tak on. Off dia. Kita boleh faham. Kalau orang tanya kat kita, yang hampir tutup handphone tu ada satu hadis ke? <tik> tanya kita umat, Ada satu hadis ke? Kan? Hampir duk kata semayang macam Nabi semayang. Ada satu hadis ke Nabi semayang pernah off handphone? Kita kata tak ada. Yang ni nama dia fik ijtihad. Kita ijtihad masalah yang tak pernah dibahas oleh Nabi tapi dia wujud pada kondisi kita secara automatik. Tengah-tengah sembahyang pun bunyi. Tengah-tengah sembahyang teringat dapat gas, teringat mesin basuh. Mesin basuh duk menjerit, "Oi, ayang habis, oi ayang habis, kita lupa buka api ayang." <laughs> Ini semua fik tak susah rasa nak terang walaupun dia ada sikit-sikit dia punya apa kaplah-kaplah tu biasa tapi saya rasa peribadi saya ada dua bab saja susah nak diterangkan oleh orang apa dia iaitu bab nak membedakan ibadat khusus dengan ibadat yang umum yang ni paling susah nak terang saya punya ingat nak membezakan dua ni kalau kita tidak mendapat taufik daripada Allah Rasa sampai kiamat tak boleh selesai. Apa dia? Fik ibadat. Kita kata fik ibadat yang khusus. Benda itu memerlukan dalil. Setelah jelas dalil dia yang sahih. Maka dia memerlukan kita mengikut seperti wujudnya dalil. Tanpa tambah, tanpa korang, tanpa kerat. Adapun fik ibadah yang bukan umum. Dia lain pula. Kehidupan kita secara umum semua kita boleh buat Sehinggalah dalil kata tak boleh buat Baru tak boleh buat Semua kita boleh makan Sampai dalil kata tak boleh makan Baru tak boleh makan Dua benda ni Kita nak bagi dia dia faham tu Susah ya Kita seminar kan Tak dapat jawapan Kita forum kan Dua-dua tokoh bukan lain Tak boleh Buat kerja-kerja Dia tak nampak sebab dia mungkin tertukar Fiq dalam bentuk ibadat yang umum Dia permasuk dalam fiq ibadat yang khusus Fiq ibadat yang khusus Dia keluarkan dalam fiq yang umum Kita kata jangan semayang tasbih Kerana semayang apa Kerana posa apa Posa enam. Dia kata selagi tidak ada dalil yang melarang Sebab tak lewat kita kata kaedah yang awak bawa tu itu kaedah dalam fiqh yang umum bukan fiqh yang khusus kita tak boleh kata benda tu haram dalam bab berpakaian dalam bab minuman dalam bab kenderaan tak boleh kata haram sampai dalil kata haram baru kita boleh kata haram saya pakai jubah pak cik long sleeve sahabat pakai t-shirt baju melayu tak tahu saya tanya sahabat, ada riwayat kan Nabi pakai baju Melayu? <laughs> Mampu sahabat pening kepala. <laughs> saya tak boleh kata sahabat pakai baju ni salah sampai ada dalil kata baju Melayu tak boleh pakai, baru tak boleh pakai. Itu nama dia fik kehidupan kita ni. Tapi kalau ibadah tak boleh. Ibadah dia start dengan tak boleh buat. Sampai Nabi tunjuk baru boleh buat. Yang ni boleh buat Sampai Nabi larang Baru tak boleh buat Kan dua jalan yang berselisih Boleh faham Hafiz? Hmm. Kan Abah faham seorang-seorang <tuk> <Okay. tuk> Dia benda tu susah nak terang Cakap kita nak cerita macam dia duk, duk cerita ke kita ni mudah Tetapi kita nak asal <tuk> nak, nak Pisah benda tu Dia tak boleh tak apalah kalau yang tak nampak orang biasa. Datuk Mufti tak nampak. Qadi tak nampak. Majlis Patua tak nampak. Tak boleh nampak. Kan isu Bukit Tinggi ada tengok sok khabar ni. Yang mana punya apa Singapura pi ha, dia pergi buat upacara apa agak Bukit Tinggi tu Masjid tu no. tau nama apa? Masjid Nur Muhammad hmm. Elok lah tu, elok <tid> lah, lah tu. Lah. Surau tu ha, Dia bubuh besar kan dalam bahasa Jawi Nur Muhammad Johor kota tinggi ha, Kota tinggi Johor Bukit tinggi Pahang Kota tinggi Johor baru Last sekali keputusan <coughs> Nak di Dirobohkan Apa alasan dia Di antara alasan dia Arah kiblat tak betul Awak baru tahu masjid tu lah ni ke arah kiblat tak betul Kira-kira al, al, kita ni, kita patut pergi jumpa puak-puak uh, sami yang buat upacara tu. Mua, terima kasih. lah, kerana hang pergi buat upacara Buddha baru kami tahu kiblat tak betul. Anten fit manusia macam mana. Bukan benda tu kemarin baru start. Puluh tahun dah surau tu ada sekok orang raja agama tak tahu arah kiblat tak betul. Buat masjid itu berdaftar Diguna kuasa raja Hari ni baru tahu Pun kerana Buddha bagi tahu ha, Rupanya ilmu falak ni ada pada Buddha Kita ni pelak Kita eh. tengok mentaliti manusia Satu orang boleh bagi jawapan berkenaan dengan rumah Tuhan Satu jawapan yang paku pun tak lekat kata. Kita fik manusia Fik manusia Dia tak boleh faham Tak silap saya dalam setahun ada dua kali Matahari center atas Kaabah betul-betul Yang berkeluar benda ni Majlis ugama lah Bukan market mana-mana berkeluar Yang berkeluar benda tu dalam takwim kita Dalam setahun dia jadi dua kali Matahari center arah kiblat Dia betul-betul duduk atas Kaabah Ketika itulah seluruh dunia membetulkan arah kiblat dia. Yang tulis tu, yang tulis tu kita balik pergi tengok takwim kita. Majlis agama yang tulis. Dia tulis, dia tak tahu. Surau dia buat arah kiblat tak betul. Hantu tengok manusia. Tak boleh faham. Bila satu orang dia mengaji agama, dia tidak mendapat yufaqahu Dia tak dapat dipahamkan oleh agama, dia tak faham apa Tuhan bagi ke dia Dia tak faham dia pegang tu apa Subhanallah Maka dia jatuh pada satu tempat Yang sangat rugi dan merugikan ikhlas Sampai ilmu <coughs> Sampai ilmu agama ni Ilmu agama ni dalam Malaysia ni Siapa hormat Siapa dengar nama satu orang agama Dia kata kita kena hormat dia ni orang besar Ada pun dia dengar Allah, Dia ni main tak apa Bagi kopi orang roti mayat sudah Siapa hormat kita buat majlis besar-besar dalam Malaysia. Siapa hormat orang agama ni? Orang agama ni, dia pergi duduk tak bangku mana. Kan dia pergi duduk, bangku tak nampak. Dalam hal kematian, dalam hal nikah-kahwin. Negara ni, negara. Pasal tu kita kena belajar dengan P. Ramlee ni banyak. Dia sindir orang agama, dia buat musang berjanggut. Rupanya, alas kalau agama duduk dalam tong yang kata peti India mari tu last kali jadi musang tu dia dia sindir orang agama kebetulan yang tu jadi musang tu datuk nikah kahwin datuk mentara bumi terjun kau tingkap terjun <tuh> kau tingkap raja jadi kuda raja kata kuda pun kuda lah datuk apakah tu jadi patung patung tu nelang tu dia Last sekali yang kena angkat dalam peti India ni eh. Buka-buka Musang berjanggut Pasal apa? Dalam banyak-banyak datuk tu Datuk nikah kahwin buat jenayah besar Dia sudah kata dekat Puspa Wangi Puspa Wangi tanya kat dia Ni laki-laki masuk dalam rumah suami tak ada salahkah? Salahlah. Salah lah Tapi Puspa Wangi punya pasal <coughs> boleh padam <laughs> Datuk nikah kahwin pergi sebut benda tu Last kali duduk dalam tu Angkat duduk depan raja Last kali raja kata semua pension Tengok <laughs> Dia sindir orang agama Pasal agama tak amanah Dia sindir raja-raja Kan Ahmad Nispu buat filem kan Betapa senang beta punya hati Betalah dia yang dipanggil syaitan Aminah Rashid Dia kata apa Bukan syaitan lah syaitan Sultan Rupanya nak sebut sultan Sudah tersilap jadi syaitan Tengok <laughs> dia, dia sindir raja-raja Jangan jadi syaitan <laughs> Subhanallah Kita du, tengok gambar dia Dia sindir kita banyak lagi lah sindiran dia. Eh, tak baca sahih fikir sunnah. <laughs> jadi saya yang tu lagi kan. <laughs> Tapi nak dicontohkan. Ha, nak dicontohkan. Orang kata karisma. Jatuh jadi kerana itu ikhwatul iman benda tu kita kena pandang dengan pandangan yang besar. Baik ikhwatul iman. Dengan seseorang mengetahui fik faraid yang kukuh ilmu berkaitan dengan harta warisan. Kemudian dia berbahagi. Dia berbahagia kerana mendapat separuh ilmu. Sementara harta dapat diserahkan kepada orang yang berhak menerimanya. Dengan pembahagian yang paling adil dan sempurna satu benda yang kita dapat dengan ilmu ni ikhwan bahagia kita boleh serah orang dengan ilmu kita seronok kita seronok bila orang tanya kita Ustaz ni bab ni macam mana kita boleh petik satu hadis mertabat dia sahih kita bagi tahu dan dia terima kita seronok tapi bila ditanya Ustaz bab ni macam mana kita melengum Ustaz kita kata tak bagi saya balik fikir kita tak seronok bahagia tu ilmu yang benar ni, dia bawa kita bahagia dalam. Yang ni dia kata sebagai contoh, belajar ilmu faraid, dia boleh bahagi harta benda orang, dia dapat kebahagiaan. Dia seronok, dia seronok, dia puas. Dengan memahaminya, seseorang akan menikmati kehidupan rumah tangga yang sesuai dengan syariat. Dan mengetahui hukum-hukum yang berhubung dengannya, seperti ta'lak dan sebagainya. Kita tahu ilmu Nabi tinggal. Macam Pakcik Anifah katalah. Nabi tinggal dua benda, Quran dengan Sunnah. Tapi nak faham Quran dengan Sunnah, kena buat universiti. Antum bayang, betapa besar ilmu Nabi. Nabi sebut benda tu bukan di universiti. Di Sahara. Di negeri yang padang pasir Mekah, Madinah. Aku tinggal Quran dengan Sunnah. Akhir zaman, orang nak faham Quran dengan Sunnah, kena buat universiti. Lepas tu pula bahagi daripada BA, Master, PhD. Nak faham apa? Nak faham dua tu aja. Antum bayang Kita bila tengok kawan tu dapat PhD Kita rasa hebat Kita lebih rasa hebat Profesor yang bagi PhD pada kawan tu Kita lebih rasa hebat Dengan Nabi Nabi tinggal dua benda aja. Seluruh dunia ada universiti Nak mengaji khazanah Nabi Antum bayang Kita diberi peluang Duduk dalam majlis ilmu Belajar dua benda tu aja. Macam mana kita tak rasa seronok tak ada retas periksa, tak ada lulus, tak ada pas di sini. Tak ada, tak ada, tak ada. Tak ada semester satu, semester dua, semua tak ada. Kira duduk pasang telinga, model dia angguk dengan geleng. angguk dengan geleng kepala. Dia angguk apa, dia geleng kepala, apa pun tak tahu. Dua je model dia. Tapi dia dapat faham Quran dengan sunnah. Ini satu anugerah yang besar Allah Ta'ala bagi kat kita. Dia akan mengetahui juga sejauh mana Islam menjaga perkara-perkara yang sangat mendesak dalam kehidupan yang tercentum dalam istilah ji jinayat. Itu semua kita tahu. Dia panggil apa? Kriminalitas. Kriminalitas. Ah, tak pun nanti balik saya apa ya pelan-pelan. Dia hudud. Takzirat. Takzir hingga dia akan hidup dalam rasa aman dan damai serta tenang dan tenteram jiwanya demikian pula mengetahui hukum-hukum makanan nazar sump uh, kata makanan teringat ada kan dapatkan yang bagi kod lemak babi tu akan ada yang tak dapat lagi kah saya bawa hari tu kod lemak babi yang dikeluarkan oleh cap ni pun satu raplah bagi tajalah kita sembang saya pergi beli barang baru ni Dia cop halai Jakim Tapi kot lemak tu ada Jadi kita pun jadi Cap ke betul Jakim ke betul -tul. Jakim ke betul Cap ke betul -tul. Jadi Jakim takkanlah dia nak bagi cop tu Semenang-menang Dia mesti pergi check Cap ni pula Takkanlah dia nak mengeluarkan begitu saja Dia ada makmal sendiri Profesor dia berkeluar E430 Kalau makanan ke coklat ke ada ni Maggi, Maggi kita duk makan tu Saya pergi balik tengok Pasal kami orang suka makan Maggi Maggi tu dekat ramuan Maggi tak ada Tapi perencah dia ada Perencah dia ada Dia buh 430 Tengok Jakim punya apa Jakim cok halai Tengok kek punya kod lemak baby Sangkut Kan? Ada orang kata pula kalau ikut cap ni semua halal, semua haram mana ada halal. Ada orang kata begitu pula. Ada orang kata pula kalau ikut jakim semua halal mana ada haram. <laughs> Jadi kita ni betul-betul kena hadis Nu'man bin Bashir. Apa dia? Al halalu bainun wal haramu bainun wa baina zalika umur mushtabihat. La yadri kasiru minan nas am al halali am min al haram. Faman waqa'a shubahat faqad waqa'a al haram halal terang, haram terang. Antara dua tu ada urusan syubahat. Siapa pun tak tahu. Siapa ambil benda syubahat, dia telah ambil benda yang haram. Kita bila tengok-tengok lagu tu, lebih baik kita ikhtiat. Apa dia? Tak mau sentuh. Sentiasa kena ada dalam poket. Tapi anak-anak kita kan suka makan cekedi, dairy milk ni semua anak-anak kita suka makan. Jadi nak beli tu, perhati tengoklah sikit. Jangan asal ada cuak tu kira Halal lah tengok Sampai Pengguna ni cap ni sampai keluar Buat dia punya apa Surat kabar sendiri Tiap-tiap bulan majalah pengguna Tiap-tiap Buat keluar Bulanan buat keluar Buat keluar Bagi percuma ke orang Buat keluar buku lagi Suruh orang baca Kita benda-benda macam tu Kita ambil sikit-sikit tau lah Ha, tu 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 dia lah tu tanda-tanda kod uh, yang kata apa Kut lemak babi itu Baik Kerana sedemikian Besar ni'mat ilmu tersebut Maka para ulama berlomba-lomba menyusun fiqh Islam Mereka meletakkan sejumlah kaedah Dan membuat usul prinsip-prinsip dalam bidang ini Mereka telah mengambil istimbat beribu-ribu masalah forak Dalam beribu-ribu jilid buku tu dia Nawawi saja ada 22 jilid majmuk Syarah Muslim ada 18 jilid. Semua ni bab fiqh saja. Ibnu Qudamah saja berpuluh jilid Al-Mughni tu ada. Banyak kitab. Ibnu Taimiyah fatwa Majmu'ul Fatawa puluh jilid tu ada. Kalau buka tangan kita seluah ni, Seluah ni jilid yang dia buat. Imam Bayhaqi, hampir seratus jilid kitab dia. Ni semua kita pergi library pergi tengok, Ayah, nak balik rumah tak leh. Orang tak pergi. Boleh pergi tengok ya. Tengok kitab kita diukur dengan Bidang badan kita Ada yang tak lepas Kitab tu lagi panjang Seperti kitab syiah yang paling besar Biharul Anwar Saya tengok kat Baghdad 100 jilid 100 jilid Itu pun Yang jaga maktabah tu kata apa dia Yang jaga library tu Dia kata yang 100 jilid telah disyarah Yang tak syarah dukda lagi Biharul Anwar Satu kitab yang cukup beracun Yang telah masuk dalam masyarakat Ahlu Sunnah Akidah-akidah Semua akidah syiah Biharul Anwar Macam mana semain tahajud cara sufi Macam mana zikir cara sufi Terhimpun dalam 100 jilid Biharul Anwar Di maktabah Iraq tu Duk ada benda tu dia jaga Kita boleh pergi tengok usyar tu. Nak ambil tak boleh Dia tak pergi nak duduk baca ambil lah Duduk baca buka Dalam bahasa Parsi asal ada Dalam bahasa Arab pun ada Ditulis oleh imam besar mazhab syiah Subhanallah Begitu besar ilmu Ilmu ni begitu besar ikhwan Para ulama yang mulia ini Dengan berbagai ragam karangan fekeh Dan perbedaan cita-cita mereka yang tinggi Berbeda-beda pula tulisan mereka Sesuai dengan perbedaan latar belakang dan arah fekeh mereka di antara mereka ada menulis sebatas lingkaran mazhab sahaja yang tak lebih daripada itu. Antara mereka ada menulis dalam ruang lingkup mazhab fiqhiyah yang tersebar di seluruh dunia. Di antara mereka ada yang menjelaskan dalil-dalil khilafiyah dan bentuk pengambilan dalilnya. Satu kitab fiqah tak sama dia punya susunan dia. Antara baca majmuk, majmuk kita akan jumpa mazhab lain. Tapi dalil hanya syafi'i yang kita jumpa. Dia akan habang Abu Hanifah macam ni Tapi dia tak akan bawa dalil Abu Hanifah Kecuali Nawawi bawa dalil Abu Hanifah Dia akan kata ini da'if <coughs> Ini da'if <coughs> Ini da'if Abu Hanifah kata letak tangan bawah pusat Nawawi ambil dalil tu Dia bubur dalam majmuk Daripada Ali bin Abi Talib Lepas tu dia kata ini da'if Syafi'i yang kata letak atas dada atas, atas perut Ini yang ini yang sahih. Tapi nak cari satu kitab fiqh yang dia kumpul empat-empat mazhab punya dalil. Ada, bukan tak ada, tapi sikit. Tengok uh, apa nama? Az-Zahiri ni, apa nama? Uh, Ibnu dia dikatakan Zahiri. Al-Andalusi Al-Muhalla. Dia ada sebelah jilid, Tiga belah jilid kitab dia. Dia kupas mazhab yang kita tak pernah dengar. Nama-nama yang tak pernah dengar kitab yang tertua rojokan yang tinggi di bumi Andalusia sangat hebat kitab setiap mazhab dia membentuk satu kitab di atas satu pengaruh di atas satu pengaruh dan satu buku boleh ditulis di atas satu sebab satu suasana satu budaya maka ini dia bagi kita faham di antara mereka tergolongan ahli fikih yang menulis berdasarkan ijtihad tahqiq dan penelitian yang dalam lalu mereka menjelaskan berbagai peristiwa mereka mengemukakan berbagai macam dalil daripada miskat kenabian Al-Quran dan hadis Dengan mengikuti petunjuk dan arahan sunnah Kemudian mengenengahkan kepada khalayak suatu ilmu yang melimpah Dan pemikiran segar yang berjalan di atas kaedah yang paling lurus dan paling baik Ikhwan, di sini ada satu penanda yang baik Anda tengok dia kata apa dia? Mereka mengemukakan berbagai macam dalil daripada miskat kenabian daripada Al-Quran dan Hadis dengan mengikuti pertunjuk dan arahan Sunnah. Kemudian mengenengahkan kepada khalayak suatu ilmu yang melimpah. Apa dia ikhwan? Seluruh penulis Islam yang silam ni, mazhab-mazhab ni semua, apa yang mereka buat? Mereka cuba menulis apa yang mereka faham dapat kumpul berdasarkan Quran dan Sunnah. Abu Hanifah menulis dan buku dia dikritik ke dhaifan dia tapi ketika dia tulis itulah kemampuan dia menguasai al-Quran dan sunnah masa tu maka tak ada seorang pun imam dia akan tulis dengan ragu-ragu tidak ada tidak ada sama sekali sama sekali tidak ada tetapi mereka di akhirnya mereka menyatakan dengan sifat kemanusiaan kerana fal insan la yakhlu min al khata wa insan tak lari daripada salah dan terlupa depa akan kata kalau kami cakap ini ada khilaf dengan sunnah nabi tinggailah yang kami cakap ikutlah sunnah nabi kemungkinan ada hadis yang sahih tak sampai kepada kami yang ni kita kena tahu dan ini berlaku dalam semua mazhab dalam semua mazhab antum boleh bayang hari ni kita belajar kita kata apa dia kunut uh, uh kunut sebagai contoh kunut subuh kita kata dhaif <coughs> tapi dia ada dalam mazhab syafi'i betul eh antum boleh bayang tak kalau syafi'i mempersaksikan dengan kukuh hadis itu dhaif dia ambil tak hadis tu dia tak ambil tapi kenapa bermati-matian dia kata sunat abad kerana pada masa dia buat penelitian penuh dengan ilmu dia tu hadis ini adalah sahih pada penilaian dia pada nilai dia hadis tu sahih tak ada cacat tak mana-mana maka dia tulis lepas tu dia kata apa kita boleh jumpa banyak dalam a'lamul muwaqi'in ibnu qayyim dia tulis apa dia dia tulis kullu mas'alatin idha takallamtu fiha semua bab yang telah aku tulis kalaulah ada bab yang aku tulis ni tak kena dengan sunnah yang sahih di sisi ahlul naqli ahlul hadis maka aku tarik balik pendapat aku ketika aku mati dan aku hidup Aku tarik balik satu. Di atas sifat insan dia, dia sedang di atas yang berilmu, adanya lebih berilmu. Dia sanggup. Pasal itu para-para ulama kemudian datang, para-para ulama kemudian datang, mereka membuat tahqiq semula kitab-kitab. Hasan Syaibani kata kalau Abu Hanifah hidup, banyak fatwa dia akan tarik balik. Kerana dia akan melihat hadis-hadis yang sahih. Tapi problem lagi satu apa dia? orang yang mengaji fiqh ni dia tak boleh faham kenapa imam mengucapkan kalimah-kalimah ni dia tak boleh faham kita kata tuan imam imam syafi'i kata sunat talqin mayat dengan cara macam orang duk talqin ni ya fulan ya fulan dia bawa hadis abi umamah Syed Sabit pun ambil benda tu bubuh dalam fikir sunnah Adik Umar jumpa Wahai anak Adam Kalau tak tahu nama mak dia Bintikan dia pada Hawa Bintikan dia pada Hawa Panggil nama dia Cuba-cuba ulama hadis datang Ulama hadis kata sesungguhnya hadis Abi Umamah Al-Bahili berkenaan dengan talqin Bukan saja dia daif Daif Bahkan dia mengalami kecacatan Cacat pada matan dan pada sana Syafi'i kata apa dia? Iza sahal hadis fahuwa mazhabi Antum bayang Kalau syafi'i tahu hadis itu daif Dia ambil dia tak ambil kerana dia telah meletakkan dasar sahih itu hujah dia nak bercakap dalam mazhab dia. Tapi dia ambil juga kerana penelitian dia syarat-syarat dia menilai hadis itu sebagai sahih agak longgar berdasarkan syarat-syarat Bukhari dan Muslim. Para muhakkik datang kemudian mereka menyusun balik dunia hadis. Tapi yang tak boleh terima ni siapa dia? Yang tak boleh terima ni orang yang belajar mazhab Syafi'i, dia belajar dengan ta'asub ta'asub dalam bahasa Arab maksud dia apa tutup mata dengan satu benda lepas tu jalan merabak-rabak ta'asub tak mau tengok dah bukan pembuka mazhab bermasalah bukan mazhab bermasalah tapi orang yang membawa mazhab itu mencetuskan masalah bawa masalah banyak kalau nikah ada sahabat kita jadi qadi nikah dia qadi dia tak suah tangan dia cakap ayah aku nikahkan akan dengan fulanah binti fulan dengan mas kawinnya begian-begian wali okey ah, yang dajil ni saksi tak apalah masa majlis tu dia tak kata apa dia kata sah lepas 2 3 hari dia pergi ke jais dia report dia kata ada ustaz ni menikahkan orang tak mesua tangan dia kata sah ke tak sah dia tanya soalan tu Jaih bawa kes itu pergi ke pejabat qadi besar Pejabat qadi besar telefon ustaz ni Kerana kes itu Ustaz ni punya cauliah Qadi uh, Digantung Bukan kena tangkap khalwat Bukan pasal ustaz ni makan duit orang ke Pelari nak darah <coughs> orang Pasal masa majlis angkat nikah Tak set hand Shake hand Oh pakcik Terima kasih pakcik <laughs> Shake hand Nampak My teacher <laughs> Shake hand bukan shake hand Shake hand Tak salah Musafahah Tak berlaku musafahah Tak berlaku sentuh tangan Satu orang yang diberi tauliah qadi Tiba-tiba digantung tauliah qadi dia Kerana Dikatakan tidak mengikut mazhab syafi'i Antum boleh bayang Fik Apakah yang telah masuk ke dalam kehidupan manusia Antum bayang macam tu <coughs> Sampai kalau kita bayar zakat fitrah Tak shake hand <laughs> Tak Dia musafah ni Tak berlaku musafah tangan Antum bayang Amil yang dilantik tu Tak puas hati Kecuali Pak Long lah Amil yang puas hati <coughs> ha, Saya tak suar tangan Pak Long kata Okey Tentang saya bayar fitrah Main ni nak bayar fitrah. Bukan nak angkat nikah tu. anak amil bukan qadi Yalah nak bayar fitrah. Kita berkeluar duit ni. RM45. Ni saya punya. Anak pinak saya dengan saya. Dengan diri saya. Kerana Allah Ta'ala. Dia kata macam koboi. <laughs> Dia kata macam koboi. Koboi apa? Saya pusang kepia nampak. Tiga kepala semua kita kata. Koboi apa? Dia kata beradak beradab. Kita saya pakai seluar panjang, pakai jubah. Apa yang tak beradab? Dia kata beradab. Kita masuk rumah orang pun bukan boleh masuk lagu tu je bagi salam. Salam pun bagi tiga kali. Cukup tiga kali tu rumah tak keluar kita kena balik. Dalam saya main baik fitrah bukan main rumah orang. Kita tak boleh faham dia, dia dia nak sentuh apa. Last kali baru dia sentuh dia kata bukan lagu ni cara baik fitrah. Bukan keluar duit letak duit atas meja sampai saya suar tangan baru suar tangan duit tu letak sekali atas tangan bagi kena mata baca yang tertulis tu oh baru tu kata beradab kita buat lagu tu semua dia buat macam majlis nikah dia nak goncang juga dengan kita dia nak goncang juga okey dia jawab kita bagi dia koyak kupon kita nak mangkit dia kata tak habis lagi Doa pula. dia berkelok dia punya tu belakang, dia pusing belakang, dia baca doa. Kita duk dengar dia baca doa. Walhamdulillah Rabbil Alamin. Dia kata, doa ni ada adab. Bila saya baca doa, kata amin. Kita pun, ya lah, angguk bila kat dia. Kata, macam mana habis lah? Habis. Lah. lain kali tahun depan nak bayar fitrah, ingat adab ni semua. Katalah ada amil, dia bayar zakat fitrah macam dia kata tadi cowboy. Ada Amin buat lagu tu. Yang <coughs> katalah Pak Long buat lagu tu tahun depan. Duduk mai duduk. Koyak kat tu bagi, dia tu pun bagi duit. Pak Long kata barakallahu fika. Barakallahu fika. Eh? Dia tu kata habis dah, kata habis dah. Hang dah bagi duit, aku bagi rezeki habis eh mau apa lagi? <coughs> dia ni pula tak puas hati, dia pergi report majlis agama. Belajar agama pula pas kat pejabat zakat. Okey. Pejabat zakat pula main buat sesetan. Betul ke hari tu awak tak shake hand? Okay. Ha okay. kan? Kita kata betul. Eh. Tahun lagi satu memang takkan jadi amir dah. Fik sesat macam ni bermaharaja lela sampai jabatan agama kepada rakyat. Dan antum bayang dalam Malaysia ni Orang yang diamanahkan jaga agama adalah raja-raja tak ada seorang raja reti agama. Depa nak betul macam mana? Yang jadi penasihat raja siapa dia? Puak-puak ahli bidah wal khurafat. Raja sendiri empty knowledge pak cik. Empty knowledge. Kosong pengetahuan agama. Kosong zero. Siapa apa dia? Cik? Unknowledge. Oh unknowledge bukan empty. Unknowledge. <laughs> unknowledge bukan empty. Unknowledge. Raja-raja ni. Unknowledge. Ilmu tak Penasihat dia adalah ilmu. Tapi ilmu macam ni lah. Tak shake hand, kena buat laporan. Semayang subuh tak angkat kunut, kena pecat jadi imam. Pihati kubur, imam apa nama gu, imam takmir ni, tak bertalkin, tak sambung dah kontrak dia yang nak menasihat raja macam ni yang raja kosong antum bayang sekolah ajar apa pula cikgu sekolah duk ajar apa cikgu sekolah ni duk ajar muawiyah jahat ali baik ni anak kita balik pada sekolah cikgu sekolah duk ajar apa ni pesan dekat mak ayah ni nak mai 10 muharram dah ni nak buat kutipan seorang 10 ringgit nak kacau bubuk suara <coughs> Cikgu sekolah ajak benda tu <coughs> Yang ustaz pejabat agama ajak macam ni. Yang raja kosong. Antum bayang apa yang bermaharaja lela tentang ilmu kita. Tak ada apa. tumunya furada. Balik bertumpu Allah sebatang kahwa. Tak ada bekai apa. Antum bayang kesusahan kita. Kesusahan. Antum tengok dia duduk terang kepada kita ni. Subhanallah ikhwan. Ya Jenis fik yang ini pada dasarnya merupakan bahagian yang dimiliki <coughs> oleh para sahabat fiqh berdasarkan Quran dan hadis inilah fiqh para sahabat yang mereka waris kepada para tabi'in antum tengok macam mana fiqh nabi bagi pada sahabat sahabat ajak para tabi'in iaitu orang-orang mengikuti mereka dengan baik demikian pula warisan ini diterima oleh orang-orang yang mengikuti mereka dengan baik pula mereka menuliskannya berdasarkan metod yang mulia dan manhaj yang lurus jenis fiqh inilah yang dimaksudkan oleh Ibnu Qayyim dalam mukaddimah bukunya Tahzib as-Sunnah Lewat penyataannya Ibn Qayyim ada menulis tentang satu uh, pandangan dia tentang fiqh Ibn Qayyim kata Perkara yang paling utama yang mendapatkan perhatian Di mana manusia berlomba-lomba dibanding di bidang ini Untuk mencapai tujuan yang paling utama mereka bersaing di dalamnya. Mereka bersungguh-sungguh untuk mencapainya. Inilah ilmu yang diwariskan oleh Rasul terakhir. Yang diutus oleh Rab sekalian alam. Yang tidak ada keselamatan bagi siapapun kecuali dengan ilmu ini. Tidak ada keselamatan. Siapa pun amal tak selamat. Akidah tak selamat. Kecuali dia kena buat comeback kepada Quran dan Sunnah. Tak selamat ikhwan. Tengok Ibn Qayyim kata. Tak selamat. Macam mana nak bagi orang faham bahasa ni? Dia kata tak selamat apa? Anda tengok ah, saya kata sikit eh. Ya. Dia masuk rumah baru. Dia jemput kenuri ya. Kita pun dengar seronok ah. Alhamdulillah. Tak payahlah masak tengah hari ni. Kita berseronok-seronok pi, kita pun duk siap pakai baju batik, baju warna biru. Pakai songkok hitam. Macam pemuda. Kita pun. Pi alhamdulillah seronok, seronok pasal rumah baru. Kita pun duduk bersila Dia kata buat tahlil sikit <silence> Dia buat muka skupang lah Kita buat tahlil sikit Kita duduk tengok muka dia Tak apa kita duduk ingat dalam hati Dia ni mungkin tak tahu apa-apa Kan? Kita pun tak ada tangan lah Tak ada nak katik-katik tak ada Ya Allah <silence> tuan rumah ni dia masuk rumah baru dia minta berkat dia minta aman dia minta selamat hang tunai lah dia hang yang mengetahui hati perut dia dan kepala otak dia hanglah lah yang tahu ya Allah aku ni hamba yang daif tak tahu apa-apa dia minta saya buat tahlil saya tak boleh buat tahlil benda tu beda ah yang sesat walhamdulillah rabbil alamin lepas baca doa dia jegil mata macam hantu raya tak lepas Takkan kita nak buat tahlil, tak buat lah. Habis tak ada like kita baca doa lagu tu lah. Dia pun suruh kita makan Kita tanya kat dia Kita sahabat Pasal apa sahabat nak buat tahli ni? Anda tengok dia jawab apa Dia kata kita bila masuk rumah baru Kita buat kenuri Kita ingat orang mati Mudah-mudahan dengan kita buat kenuri ke orang mati ni Rumah kita berkat Antum tengok Bagaimana manusia boleh faham berkat Ada kena mengena dengan orang yang dah mati Ini bukan berkat Ini syirik yang ini bukan berkat ini ni syirik. Bagaimana orang mati ada hubungan berkat dengan orang hidup? Tak ada. Kalau benda itu ada akan dicontohkan oleh Nabi. Kerana ibadat semua tak leh buat sampai Nabi tunjuk. Nabi tak pernah pindah ke? Nabi pindah rumah Mekah pergi rumah Madinah. Nabi buat tahlil. Kalau kita seorang je pindah, Nabi tak pindah. Nabi bawa satu keluarga pindah masuk rumah baru. Abu Ayyub Al-Ansari punya seronok Nabi mai rumah dia. Seronok. Sampai tak berani jalan rumah atas. Rumah dia dua lapis. Takut berjalan rumah di, di, di atas. Pasal apa Nabi duduk di bawah. Kaki kita ada di atas Rasulullah. Takut saat ni tertumpah ayak jatuh di atas Nabi. Nabi tak panggil Abu Ayyub ni rumah bagi kat aku ke? Ha, okey, okey, okey. Panggil-panggil dua tiga orang. Dua tiga hidang pun jadilah. Kita buat talih hantar pada Khadijah. Tak ada. Berkat tak ada kena mendengar orang mati. Orang mati yang perlu berkat orang hidup. Orang mati yang perlu doa orang hidup. Tapi antum bayang syirik yang diubah dengan nama berkat ini wujud di mana-mana. Nak masuk Ramadan. Jabatan-jabatan kerajaan pun mai lagi kita buat kenuri sikit buat tahlil. Pasal apa? Buat tahlil sikit ni nak masuk Ramadan ni mudah-mudahan berkat. Apa kena mengena berkat dengan mengingati orang mati? Kalau berkat dengan ingat mati, itu betul. Tapi berkat tak ada kena-mengena dengan orang yang dah mati. Tak ada kena-mengena dengan orang yang dah mati. Berkat urusan orang hidup. Dan berkat itu, Tabarakalladhi biadihil mulk. Di tangan Allah lah yang pegang segala kerajaan. Dia yang memiliki segala keberkatan. Dia yang bagi berkat. Masuk rumah barukah, kenuri kah? dapat anak apa nama buat kekah ke semua nak buat tahlil ingat orang mati buat tahlil ingat orang mati macam mana saya tak kata pada antum tahlil ini sebahagian daripada akidah yang syirik kepada Allah syirik kena tinggal tahlil tangan buat baca Quran kita ada pengganti yang paling besar baca Quran kita masuk rumah rasa seram sejuk hadis Imam Muslim Termizi apa dia? Daripada Abu Hurairah Suratul Baqarah Sudah dah Nak buat kenuri? Buat lah Kita buat kenuri pasal nak abang pada kawan alamat rumah kita Pasal tu bila buat kenuri panggil posmen Jangan duk panggil orang biasa saja Pasal posmen yang tak surat Ini buat kenuri posmen tak panggil <Tan> Itu kenuri yang tak betul Kata posmen kawasan tu minta sila semua mai. Saya pendatang baru di sini ni alamat rumah saya. Barulah betul tujuan buat kenuri Ni posmen tak panggil Panggil tu imam yang alamat rumah kita pun tak tahu Lepas tu duk pergi buat kerja gila ni semua Lepas tu percaya insya Allah Dia buat kenuri yang tak kat orang mati Rumah mesti berkat Habis-habis kenuri pasang DVD Berkat lagi lagu tu Ada yang masuk azan tu kalau kebetulan masuk waktu tak apalah ini sebelah pagi pi azan Allahu akbar Allahu akbar Kata pasal apa pula kau ni? Kita tahu sebelah pagi kalau azan. Ni orang nak pergi Mekah lah kot. Rumah baru pun azan. Kalau rumah terbakar azan tak apa lah juga. At least dia tengok api dia terkejut kan. Dia ria Allah. Rumah baru. Pasal tu jin pun tak masuk dalam rumah orang hari ni. Jin pun raplah. Oh jin kata. Aku lintah pun dah agi dah azan lah. Jin ni raplah orang kita. Allahu Akbar. Kacau je kita ni ya kawan. Entah tak apa kita berhenti tang situ ah. <silence> berhenti situ. Apa Ibnu Qayyim nak bagi tahu? Antum, antum <silence> tengok dia punya mukadimah panjang tu. Mukadimah ada 83 muka surat. Ha, 86 muka surat. Jadi orang putih kata kita kena skip. Kita kena baca mukadimah dalam bentuk apa? Ringkasan, ringkasan. Pasal bab tak masuk lagi bab taharah. Panjang. Dia ada 5 jilid bukan satu jilid. Adik kita tengok macam mana. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu <tuh> ilaik. اللهم ربنا اتنا من لدنك رحمه وحي لنا من امرنا رشدا وصلى الله على النبي محمد والحمد لله رب العالمين